Assalamualaikum, Malaylay. Mesti semua Farah Maalim. Waharu enam kusheru. Datukan ana awak hendak chief. Waharu dah nak ibadah waharu kau semua. Ani waharu lah Omar Khalif Nunde. Maka betul. Maka tinggal semua tangan cukup. Waharu enam ini sheru. Enten fi awal. Enten ada kalau orang kudu sayna, woi kudu say. Tapi mana makanan? Mereka wahana wahinan ayer kaya aku bilau. Di mana? Asa aku sepilih kilo. Wahana wahana kaya ina aku bilau. Tetapi mana mana wahana ina wahu kawat. Tetapi wahperni perti meja lagi goi wahana kuna etika. Berarti macam lagi gue wahana kat sana hidup ni jadi boleh. Lagi ni wahana bah, sih mana orang macam kumahu matu injin aku kende berarti ini lokeno injin. Semua injin walau bahaya semua. Mereka wahana mana ini injin oken? Ini injin lokeno. Odar kamar te berhala kufasan. Lukan odan wahawa fata lain. Ada wafuuda mereka lo dah. Arin mesin mereka lo doh, wah deg-deg bau kata. Mereka meja calon mugi, waharona tentu lewat itu sekehal boleh naukan. Macam, meja lewat wahar wahar ini meja lebaran sehen. Engkau tu ada syamsan alihkan angkara makanai. Abil aw, semua kumani. Mereka wahar wahar, sifat ini Hawaii nak beri haya. Waharodan anak. Wahai nabi haya, wahai nafsun turah dah nafsun sok doa nauin, wahai kauin mule. Macam apa tu? Ada farhan harga cukup ke? Lepas selesai kauin, mereka, ane hada yang lekin turah dah leman malah. Ada kete lebih suka turah dah, wahai leman malah. Mereka wahai rumah. Si Aniria, kan ini lebatan sana si Aniria. Semua kuman, ini luli mea, kibar nama Google. Mereka kibar nama Google nama Google ya juga. Mereka siapa dah ini ya? Manda wah ini emak. Kan ini lebatan sana si Aniria. Wah belum pas tegal le, wah belum bahagia semua. Ada Aman Abi, Haji. Assalamualaikum. مرك الله حارة حاجة بديب الأركويك واحد منو حاوس أبو واحد مجهول معلم بديب الأرك مرك الله حارة ما سلان شيفين وها وعيني معلمان أنا صوت ما أركتم أنا صوت ما أركتم أو كان بين أول كان بين مود دقات بارو سوق أو سوق راسا هنجن وسقوين بنا نقول قدر ما كرتم مرك الله حارة وقت جواب بيني هاي Anak yang terhadin, ina ujur hadin. Semua orang nasin. Para mesyuwa, agar anda hubungan hubung, waharwa ina tak kesukaan hubung itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.